Dan kali ini kita nak sentuh juga tentang uh, peluang pendidikan yang diberikan melalui tajaan yang memang boleh kita ibaratkan sebagai paling istimewa dianugerahkan kepada pelajar-pelajar uh, yang berkelayakan tinggi. Ini dia uh, kami bawakan maklumat mengenai biasiswa yang di-Pertuan Agong ataupun ringkasnya BYDPA bersama-sama dengan Datin Dr. Roslina Ahmad Mohtar, Pengarah Bahagian Pembangunan Modal Insan di Jabatan Perkhidmatan Awam. Assalamualaikum, selamat pagi Datin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Dan juga puan Afifah Muhammad yang merupakan alumni biasiswa Yang di-Pertuan Agong bagi sesi 2014-2015. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi tuan puan Afifah. Waalaikumsalam warahmatullahi selamat petang. Okey, puan Afifah merupakan penerima biasiswa Yang di-Pertuan Agong mm. untuk sesi 2014-2015 yeah. salah seorang daripada enam orang Ya betul Penerima untuk peringkat sarjana Dan jumlah keseluruhan penerima untuk BYDPA ini adalah Seramai 12 orang sahaja Betul Untuk setahun betul. di seluruh dunia ya, Mengapa betul. BYDPA ini sebegitu istimewa datuk? Okey, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Biasiswa yang dipertuan agung ini merupakan Biasiswa yang amat berprestij ya di negara kita lah ya dan ia merupakan beasiswa yang tertinggi uh, program ini diperkenalkan uh, untuk mengiktiraf uh, calon yang mempunyai kebolehan yang luar biasa kebolehan luar biasa dalam uh, tikata mempunyai kecemerlangan akademik yang tinggi dan juga seorang yang aktif di dalam kurikulum. Uh, dalam hal ini uh, uh, program ini ditujukan kepada calon-calon yang ingin melanjutkan pengajian di peringkat sarjana maupun peringkat PhD. Mm -hmm. Baik. Mengapa dihadkan kepada 12 orang setahun sahaja? Ini merupakan program yang prestige, maka ia hanya akan diberikan kepada mereka yang terbaik sahaja. Okey. Ya? Jadi uh, signifikan di sebalik pemberian anugerah ini. Okay, Signifikannya ialah kita nak melahirkan modal insan ataupun kepimpinan pelapis yang terbaik hmm. di dalam bidang yang akan kita taja. Untuk program ini, ada empat bidang yang akan kita taja, iaitu bidang sains dan teknologi, uh, bidang ekonomi, perundangan dan juga keuangan Islam. Maka mereka inilah akan menjadi perintis ataupun pelapis kepada ...melahirkan muda insan yang terbaik dalam bidang-bidang tersebut. Okey, dan salah seorang penerimanya untuk seksi 2014-2015... ...adalah Puan, Afi Puan Afifah Mohamad... Ya, uh, ...yang menuntut di peringkat sarjana di Imperial College London. Ya, wow. betul. Okey, baik. Jadi, uh, kongsikan. Uh, apa yang dilalui dari mula terlintas untuk memohon biasiswa ini dan seterusnya? Okey, uh, pada permulaannya sebenarnya saya dah... Tahu berkenaan biasiswa yang di-Pertuan Agong ni dah lama lah mm -hmm. apabila junior, senior saya juga telah mendapat biasiswa ni. Daripada tu terdetik dalam hati ni untuk memohon. Mm -hmm. Walaupun jauh di sudut hati, agak takut okay. kerana Hadi hanya kepada... Buat ada keraguan mesti sebab hanya dikunyakan kepada enam orang master dan enam orang PhD saja. Mm -hmm. Tapi apabila sebaik saja biasiswanya di Pertuan Agong keluar, pada tu pada sesi 2015-2014 lah, aa, saya tanpa membuat masa terus je lah apply bila saya tengok syarat kelayakan tu dah lepas ya. Mm -hmm. aa, terus je saya memohon lah. Okey, hmm. baik um, Ceritakan juga tentang uh, bidang yang uh, Puan Afifah ambil di Imperial College Okey, basically bidang yang saya ambil merujuk kepada sains dan teknologi hmm. Yang mana saya mengambil bidang medical ultrasound Okey, okay, yang mana kalau kita lihat bidang medical ultrasound di Malaysia ni Boleh diperkembang luaskan lagi Memandangkan ultrasound ni merupakan salah satu modaliti Yang digunakan untuk merawat pesakit yang tiada radioaktif dan non invasif. Okay. Maksudnya selamatlah. okey. Baik baik baik. Uh, selepas tamat pengajian mm -mm. pada tahun lepas ya? Eh? Ya betul. Oktober 2015. Okey. Dan sekarang ni dah kembali uh, berkhidmat. Ya, yeah, uh, alhamdulillah sekarang saya berkhidmat di Universiti Kebangsaan Malaysia, okay. uh, fakulti Sains Kesihatan. Okey. Uh. Jadi bagaimana uh, biasiswa yang di Pertuan Agong ini uh, membantu ...Puan Afifah dalam pengajian dan juga seterusnya uh, dalam uh, perkhidmatan sekarang? Okey. Uh, sebenarnya kalau dari segi implik uh, kewangan, uh, tentunya sepanjang pengajian saya, saya tidak mempunyai sebarang masalah okay. untuk pergi ke internship ataupun ke sebarang program lah, ataupun conference kerana mm -hmm. jumlah yang diberikan memang banyak. Uh, dan in term of bila saya kembali berkhidmat, mm -hmm. bila pernah me ber menerima biasiswa yang di-Pertuan Agong ni, rasa tanggungjawab dalam diri ni sangat tinggi mm -hmm. untuk memberi kembali apa yang telah saya dapat selama ni, datang balik kembali berkhidmat ke Malaysia, melakukan yang terbaik lah terutamanya kalau sekarang di UKM. InsyaAllah okay. saya akan cuba berkhidmat dengan yang okay. terbaik. Baik, baik, baik. Dan itu juga sebenarnya yeah. uh, inspirasi yang dicetuskan betul. daripada pengalukerahan yeah. biasiswa ini di Tepuan Agung ini. Malah yang di Tepuan Agung sendiri yang menganugerahkan. Yang menganugerahkan. Menganugerahkan hmm. juga seperti yang kami paparkan sebentar tadi dalam gambar di London ya? Ya, yeah, betul. Jadi perasaan pada ketika itu bagaimana? Perasaan ketika dapat? Ya. Yeah. Um, sungguh saya tak dapat nak bayangkan Uh, teringat kembali kesusahan ketika saya minta dulu kan mm -hmm. Rasanya macam dapatkah aku Rasa susahnya nak sediakan dokumen, proposal semua tu Dah tak terasa dah kesusahannya mm -hmm. Bila dapat tu hilang Rasa macam ya Allah mm -hmm. Alhamdulillah Okay Dan uh, itu juga sebenarnya yang perlu dilakukan lah yeah, uh, Oleh pemohon-pemohon yeah. sekarang ini mm -hmm. ya Jadi kita mm -hmm. kena kerja lebih sikit kerja kuat sikit lah uh, Dan yeah. jika rezeki itu memang untuk anda insya-Allah insya-Allah. Jadi ya, nak tahu juga Datin uh, berapa jumlah beasiswa yang dianugerahkan kepada penerima. Okey, uh, dalam uh, dia berikut kepada uh, pengajian mereka. Okay. Kalau di dalam negara uh, sekitar uh, 150 apa ni 1500. Mm -hmm. uh, memandangkan kita, dia ada kita tidak boleh menetapkan dari segi uh, jumlah tersebut. Tetapi keseluruhannya Uh, mereka yang menerima penajaan kita di bawah uh, program biasiswa yang dipertuan agung ini mendapat uh, 50% lebih besar uh, dari segi penajaan okay. ataupun biasiswanya berbanding dengan biasiswa persekutuan yang lain. Okey. So dalam hal ini allowance hidup mereka lebih tinggi. Mm -hmm. uh, dan inilah istimewanya program biasiswa yang dipertuan agung ini. Dan pada masa yang sama Uh, di bawah program ini calon-calon ataupun graduan-graduan uh, hanya diminta untuk berkhidmat di dalam negara selama 5 tahun okay. dan mereka tidak terikat kepada berkhidmat dengan perkhidmatan awam atau sebagainya walau bagaimanapun sebagaimana saya nyatakan di awal bahawa keistimewaan program ini mereka ini merupakan pencetus hmm. aa, kepada bidang-bidang yang mereka terokai. Macam bidang sains bagaimana Puan Afifah telah melaluinya, sesuatu perkara yang uh, medical ultrasound, yeah. yang mana perkara ini akan diperlukan oleh negara yeah. di masa hadapan. Begitu juga dengan Uh, kalau katakan kita bidang ekonomi, mereka ini merupakan uh, pencetus kepada dasar-dasar uh, ekonomi yang baru, mm -hmm. yang terbaik untuk pembangunan negara. Okay. Dan inilah keistimewaan program beasiswa yang dipertuan agung ini. Dan sebagaimana yang telah dipaparkan tadi, uh, yang dipertuan agung sendiri yang menganugerahkannya. Maka uh, bukan semua yang uh, layak dan dari segi kriterianya ianya lebih tinggi. Okay. Maknanya kriterianya pastinya warga negara Malaysia uh -huh. dan juga mempunyai kecemerlangan akademik yang paling tinggi iaitu uh, mereka perlu memiliki kelas ijazah pertama uh, sebelum mem uh, memohon uh, uh -huh. program ini dan dan juga aktif di dalam co-curriculum sebab mereka ni mempunyai kerja kreatif yang inovasi seperti penulisan, reka cipta dan juga aspek-aspek kepimpinan yang ditunjukkan maknanya pemilihan pelajar-pelajar ataupun calon-calon untuk mendapat program di bawah program BYDPA ini adalah mereka yang mempunyai dan dalam kata lain wholesome personality, okay. dia uh, versatile dalam semua aspek. Uh, bukan saja kecemerlangan langat akademik, tetapi sahsiah diri yang tinggi dan sebagainya. Okay, So itulah yang menjadi uh, kriteria utama di dalam pemilihan. Okay, syarat Apabila pemilihannya itu. sangat ketat, tetapi syarat um, bonding ataupun mengikatnya itu sangat-sangat longgar. Betul. Jadi yeah. itu antara kelebihan selain daripada yeah. jumlah uh, ataupun amount uh, duit yang diberikan juga lebih tinggi daripada ya, beasiswa-beasiswa yang lain. Ya, cuma betul kan hmm. tidaklah longgar, cumanya hmm. cuma mereka kena berkhidmat dan menyumbang balik kepada okay. negara. Ah uh, cumanya mereka tidak terikat untuk berkhidmat dengan kerajaan. Maknanya swasta pun swasta boleh, swasta pun boleh asalkan okay. di dalam negara dan menyumbang balik kepada masyarakat. Baik, baik, baik. Ya, itu okay. hasrat kita. Okey, um Dapat duit lebih apa yang puan Afifah gunakan okay. duit okey <laughs> Okay, uh, secara jujurnya tentulah uh, saya juga membantu ibu bapa okay. dan pada masa yang sama juga saya telah uh, cubalah untuk pergi ke konferen-konferen yang ditawarkan yang mana ada kalanya tak mampu untuk pergi, mm -hmm. tapi dengan adanya biasiswa ini membolehkan saya untuk pergi dan juga uh, juga duit itu juga boleh digunakan untuk membantu orang lain sebenarnya. Ah, okay. Betul betul betul. Dan kita juga tahu ya apabila um, di peringkat jana ataupun yang di peringkat PhD um, banyak seminar konferensi yeah, ya, yang yang hmm. boleh disertai untuk pembentangan kertas kerja masing-masing yeah. ya i, ini salah satu kekangan yeah, ya betul. dari segi kewangan yeah, uh, untuk menyertai uh, persidangan di peringkat antarabangsa jadi bila ada duit lebih tu memang sangat-sangat hmm. sangat membantu satu. untuk bonus yeah. yang boleh ya boleh pergi ke conference di negara-negara lain juga yeah. jadi rebut peluang ini Ya, bagi anda yang anda rasa berkelayakan dan juga anda mahu menyumbang selepas selesai ataupun tamat pengajian hmm. nanti jika anda ada nilai-nilai itu dalam diri anda. Baik, ya. jadi uh, bagaimana cara untuk memohon beasiswa ini? Okey, uh, kita telah pun membuka permohonan mulai daripada 7 Mac hari itu. Dan uh, tarikh tutup permohonan adalah pada 18 Mac. Okay. Maknanya tempoh yang diberikan tu adalah satu tempoh yang sesuai mm -hmm. dan memadai kepada para calon untuk mengumpulkan dokumen-dokumen dan juga proposal mengenai dengan apa yang ingin dicadangkan dalam topik-topik di dalam bidang-bidang yang telah kita tetapkan. Baik dan di mana um, untuk dirujuk untuk maklumat lanjut okay, dari maklumat lanjut boleh kita rujuk kepada uh, www.jpa.gov.my uh, dan juga Uh, http isilav 2jpagovmy ya yeah, okey yeah. seperti yang kami terahkan di bawah ini ya laman sesawangnya oh dah hilang yeah. Tapi anda boleh pergi ke uh, <laughs> www.jpa.gov.my dan cari pautan yeah. uh, untuk BYDPA ini untuk maklumat lanjut ada masa sehingga 18, 18 Mac ya yeah. uh, jadi buat betul-betul uh, supaya anda layak untuk menerima BYDPA yang sangat-sangat tidak ternilai ini. Terima yeah. kasih kepada Dr. Trislina dari CPA dan juga terbaru. Puan Afifah Muhammad yeah. uh, sebagai uh, alumni yeah, untuk pen hmm. penerima beasiswa BYDPA untuk sesi 2014-2015. Tahniah diucapkan.